yang berkenan, saya ingin menyambung sedikit dalam konteks kita berkata-kata. Saya ingin membawa satu tajuk yang sebenarnya Allah SWT rakamkan dalam Al-Quran dengan sangat baik. Al-Quran merupakan rujukan kita dan ibrah untuk kita ambil teladan di dalamnya dalam kisah-kisah yang pelbagai. Saya ingin membawa tentang ayat-ayat Al-Quran yang menyebut tentang persamaan antara Fir'aun versus Bani Israel dan Zionis versus Palestin. Ini tajuk yang ingin saya buka kepada tuan-tuan untuk kita bertadabur. Hari ini hampir 120 hari Palestin dibantai oleh Zionis Israel. Dan dalam kondisi yang sangat-sangat kita rasakan meruntun jiwa kita untuk apa? Untuk kalau boleh kita nak supaya kondisi dan keadaan itu kembali seperti biasa. Namun Allah SWT belum lagi. Kalau kita doa kepada Allah Taala, mudah-mudahan dekat-dekat Ramadan ini Allah Taala memberikan yang terbaik kepada keluarga kita, rakan-rakan kita di Palestin, insya-Allah. Baik. Beberapa ayat Quran yang saya akan cuba lontarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebagai satu ibrah kepada kita. Antara yang saya nak fokuskan dahulu, tuan-tuan, adalah dalam Al-Quran. Sebenarnya Allah Ta'ala memberikan persamaan yang sangat nyata di antara Fir'aun dan Zionis itu sendiri. Kerana kedua-duanya mempunyai persamaan yang sama, iaitu tidak beriman dengan Allah Ta'ala dan mereka ingkar kepada perintah Allah Ta'ala. Itu persamaan yang ada. Namun persamaan dalam konteks karakteristik, dalam konteks behavior ataupun ciri-ciri yang ada pada mereka ini, Allah Ta'ala sebutkan pertama adalah pembantaian dan pembunuhan bayi, kanak-kanak dan kemusnahan. Mari kita bertadabur dalam surah Al-Qasas ayat keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fir'auna 'ala fil ardi wa ja'ala ahla syi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Al-Quran membicarakan ayat ni dalam konteks beberapa ayat-ayat yang mempunyai persamaan. Dalam surah Al-Qasas, dalam surah yang lain, dia memberikan latar kepada kita. Allah Ta'ala sebut sesungguhnya Fir'aun telah berbuat wewenang di muka bumi. Sesungguhnya Fir'aun adalah orang yang bongkak, orang yang sombong dan wewenang di dalam muka bumi, berbuat wewenang sesuka hatinya di muka bumi ini, dan menjadikan penduduknya berpecah belah dengan menindas golongan dari mereka, menyembelih anak-anak lelaki mereka dan membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka. Sesungguhnya Fir'aun termasuk orang-orang yang berbuat kerosakan. Nah, bila kita membuka tafsir, dalam pernah saya sebutkan sebelum ini, adalah zaman Fir'aun ni panjang. Tapi ayat ini adalah ayat yang memfokuskan tentang Raja Ramses II. Dan Raja Ramses II ini lahir memerintah ketika mana Nabi Musa AS dilahirkan. Ini latarnya. Dan kenapa ayat ini Allah Ta'ala menggunakan inna fir'auna ala. Dan Allah Ta'ala sebutkan beberapa ciri-ciri kesombongan, kezaliman yang ada pada Fir'aun. Dalam ayat pertama ini Allah Ta'ala sebut yastad'ifu ta'ifatan minhum wa ja'ala ahlaha syi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum, dan menjadikan penduduknya berpecah belah. Mesir ketika itu ada dua penduduk yang besar. Satu adalah kaum Kipti dalam kalangan Raja Fir'aun, dan satu lagi adalah Bani Israel, itu di Mesir. So apa yang mereka buat, Allah Ta'ala sebut adalah syi'an yastad'ifu. Apa yang Fir'aun buat adalah untuk memecah belahkan di antara Kipti Mesir dengan Bani Israel di Mesir sebagai penduduk dan warga negara Mesir. Mereka tak ngam dan mereka pecah belahkan, tidak bersama dalam konteks warga negara yang sepatutnya hidup dalam keadaan aman. Tetapi itulah yang dilakukan oleh Fir'aun untuk memastikan bahawa kerajaannya utuh,
maka dia nak supaya rakyatnya lemah. Kenapa? Itu strategi yang dilakukan oleh Fir'aun ketika itu. Ayat seterusnya menggambarkan kepada kita tentang apa? Tentang kondisi Fir'aun ketika itu, ketika mana dalam tafsir Asy-Sya'rawi disebut, ya tuan-tuan, Imam Asy-Sya'rawi disebut bahawa latar belakang ayat ini adalah menggambarkan tentang kondisi Fir'aun yang pada satu ketika peramal-peramalnya memberitahu kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, nanti akan datang dalam kalangan Bani Israel itu adalah orang-orang yang akan menjatuhkan kamu daripada kekuasaan kamu itu. Maka sang Raja Ramses II ini, yang bila memahami, mengetahui kondisi ini dan nak mengekalkan kuasanya, apa dia buat tuan-tuan? Allah Ta'ala sebut, satunya nak pastikan rakyatnya lemah. Maknanya rakyatnya tidak bersepadu, tidak berpadu itu, tidak harmoni, maka dipecahkan mereka. Satu. Yang kedua, dalam konteks yang secara spesifik adalah untuk memastikan kekuasaannya kekal. Maka Raja Ramses melakukan polisi membunuh anak-anak lelaki, satu. Yang kedua, membiarkan anak perempuan. Dua benda yang berbeza tuan-tuan, iaitu membunuh anak lelaki dan membiarkan anak perempuan. Kenapa? Kerana dia tak nak ada dalam kalangan Bani Israel nanti yang akan menjatuhkan kerajaan dia. Jadi sebab itulah membuat polisi. Polisi awal ketika itu mereka membiarkan anak perempuan kekal. Kenapa membiarkan anak perempuan? Kerana bukanlah satu kemuliaan, tetapi satu kehinaan. Kerana anak perempuan yang dibiarkan itu untuk apa? Untuk menjadikan mereka itu pembuah nafsu kepada Fir'aun dan juga konco-konconya, ataupun kita sebut dengan pembesar-pembesarnya. Maknanya bukanlah konteks mereka itu dihidupkan, dibiarkan, tidak, tetapi mereka menjadi hamba-hamba kepada kerajaan Fir'aun ketika itu. Itu yang ditinggalkan. Maknanya yang perempuan-perempuan ini dibiarkan hidup adalah untuk mereka. Dan polisi pada peringkat awal polisi ini berjalan lama, tetapi akhirnya oleh kerana melihat kepupusan ataupun kurangnya daya sumber manusia dalam kalangan lelaki, maknanya yang dibunuh itu siapa tuan-tuan? Lelaki, anak-anak lelaki Bani Israel. Yang tidak termasuk di dalam ni adalah kaum Kipti dan sebagainya, itu ditinggalkan. Abna'ahum ini merujuk kepada anak lelaki Bani Israel. Baik tuan-tuan. Setelah sekian lama melihat kepada sumber manusia yang kurang, maka akhirnya mereka memperbaharui polisi. Apa polisi? Tetap membunuh anak lelaki, tetapi digilirkan tahunnya. Tahun ini membunuh anak lelaki, tahun depan tak bunuh, tahun satu lagi bunuh, dan seterusnya. So ayat ini Allah Ta'ala rakamkan ketika mana Nabi Musa AS dilahirkan. Dalam ketika mana juga dilahirkan itu, polisi itu adalah polisi membunuh anak-anak lelaki yang dilahirkan. So maksudnya tuan-tuan, polisi membunuh anak lelaki ini tahun itu jatuh kepada Nabi Musa AS yang dilahirkan pada tahun tersebut. Sebab itulah Allah Ta'ala sebut, masih lagi menyebut, dan Allah Ta'ala menyebut beberapa ayat Quran ni tuan-tuan. Contoh surah Ghafir ayat 25. Tema yang sama. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالَ قَتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَيَسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Dan kita faham ya, bagaimanakah Allah SWT merencanakan Nabi Musa AS dia survive, hidup. Ada beberapa dalam tafsir menyebut, seperti mana Imam Sya'rawi disebut, antaranya yang dilakukan oleh ibu Nabi Musa AS adalah untuk memastikan bahawa anaknya selamat dan tidak diburu oleh orang-orang Fir'aun itu adalah meletakkan anaknya di bawah tanah ditutup. Tetapi Allah Ta'ala jaga Nabi Musa AS walaupun dalam kondisi yang tertutup begitu lama, tetap hidup. Itu satu luar biasa yang Imam Sya'rawi menyebutkan, inilah kekuasaan Allah Ta'ala yang membenarkan kehidupan Nabi Musa AS kerana Allah sedang merencanakan satu misi yang lebih besar. Kemudian
Allah Ta'ala sebut dalam surah Qasas ayat yang ke-7 kalau tak silap saya tuan-tuan, dan surah Hud secara lebih detail. Ibu Nabi Musa AS selain daripada meletakkan di bawah tanah tersebut, iaitu Ibu Nabi Musa AS diikat, dia meletakkan Nabi Musa AS yang bayi tersebut di dalam tabut atau kotak, kemudian diikat di rumah belakang dia di Sungai Nil. Maknanya itu usaha ibu Nabi Musa AS untuk menyelamatkan anaknya. Kadang letak buat kat tanah, kadang letak kat tabut. Qaddarallahu ta'ala, ditakdirkan, diringkaskan, ikatan tali yang diletakkan itu terlerai, dan akhirnya Nabi Musa AS dihanyutkan sehinggalah sampai kepada istana Fir'aun. Allah Ta'ala merencanakan lebih hebat untuk memastikan buruan-buruan kepada Nabi Musa AS tidak ada. Allah Ta'ala sampaikan Nabi Musa AS itu sampai ke istana, dan akhirnya berlakulah dialog di antara Asia dan juga Fir'aun, kerana ketika itu polisi adalah membunuh. Dan bagaimanakah Asia dapat deal, dapat mempertahankan Nabi Musa AS dengan mengatakan bahawa bayi yang ini, kita ni tak ada bayi. Maksudnya apa? Kita tak ada anak. Asia dan Fir'aun berkahwin lama, tak ada anak. Allah hantar Nabi Musa AS, dan Allah Ta'ala jaga menjadi anak angkat kepada Fir'aun. Dan Fir'aun ketika mana dirayu oleh isterinya Asia, akhirnya Fir'aun kekal hidup. Maknanya buruannya tidak berlaku selepas itu. Dan Nabi Musa AS dididik, dibesarkan dalam istana Fir'aun. Dan akhirnya itu Allah Ta'ala susunkannya kehidupan Nabi Musa AS. Tapi tetap Nabi Musa AS dengan hidayah Allah Ta'ala akhirnya berdakwah kepada ayah angkat dia sendiri. Dan akhirnya ayah angkatnya yang dibesarkan, maknanya dibesarkan di dalam istana. Ayah angkatnya iaitu Fir'aun menghalau Nabi Musa AS kerana berdakwah untuk menyembah Allah Ta'ala. Itu summarize, ringkasan. Dan ayat ini menggambarkan apa, tuan-tuan? Kalau dulu ayat sebelum ini menggambarkan tentang ketika mana Nabi Musa AS lahir, tetapi ketika mana dakwah Nabi Musa AS ini sampai dan ramai memeluk Islam, Fir'aun memberikan ataupun melaksanakan polisi lama dia. Sebab tu Allah Ta'ala sebut, setelah Nabi Musa AS datang kepada mereka. Maksudnya apa? Selepas Nabi Musa AS berdakwah, dihalau dan berdakwah berterusan kepada Fir'aun dengan kebenaran, kami berkata, siapa kami? Fir'aun. Qalu qatulu abna'al ladzina amanu ma'ah. Okey. Polisinya apa? Bunuhlah anak-anak yang beriman dengan Nabi Musa AS. Maknanya anak-anak dalam kalangan Bani Israel, lelaki itu dibunuh dan membiarkan anak perempuan sama polisi dia. So maknanya ketika ini polisi itu kembali dilaksanakan, dan kepada siapa? Kepada anak-anak dalam kalangan orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. So maknanya ayat ini dua ayat yang berbeza tapi tema yang sama. Tuan-tuan boleh rujuk pada surah Baqarah ayat 49. Sebab kita bertadabbur beberapa ayat-ayat Al-Quran yang menceritakan benda yang sama. Dan Allah Ta'ala sebut membunuh anak lelaki secara konsisten, ya. Fir'aun membunuh anak lelaki dan membiarkan anak perempuan. Baik, itu kondisi yang kita faham dan kita tahu dalam Al-Quran menceritakan secara tuntas tentang karakteristik, tentang karakter ataupun sikap Fir'aun kepada siapa? Kepada penduduk kepada rakyatnya dalam kalangan Bani Israel. Baik. Baik, tuan-tuan, itu kalau kita tengok Fir'aun, apa yang terjadi di Palestin bagaimana, tuan-tuan? Sama tak? Dia bukan saja sama, tuan-tuan, tetapi lebih teruk daripada Fir'aun. Kalau Fir'aun hanya membunuh anak lelaki, kanak-kanak lelaki, bayi lelaki, dibiarkan anak perempuan, Zionist Israel dia membunuh semua kanak-kanak, bayi ke, baru lahir ke, kanak-kanak lelaki ke, lelaki dan perempuan. So beza kan? Sama tak? Sama tapi lebih teruk. Bukan itu saja. Allah Ta'ala rakamkan dalam Quran, Fir'aun hanya membunuh kanak-kanak lelaki.
Zionis Israel bukan saja membunuh kanak-kanak lelaki dan kanak-kanak perempuan. Dibunuh secara terfokus adalah wanita-wanita. So kalau kita tengok mengikuti perkembangan apa yang berlaku di Palestin, hari ini lebih kurang lebih pada 26,000 yang sudah pun syahid. 10,000 lebih adalah dalam kalangan kanak-kanak. 7,000 lebih dalam kalangan wanita-wanita. Bermakna dia merencanakan pembunuhan yang sangat strategik. Khasnya kepada anak-anak. Main pistol pun kena bunuh, tak main pistol pun kena bunuh. Anak yang baru lahir, yang baru sahaja mengenal dunia pun dibunuh. Dalam keadaan yang sangat dahsyat. Jadi, bila kita lihat kondisi ini, sedangkan ni Allah Ta'ala, tuan-tuan ingat balik tuan-tuan, bila Allah Ta'ala sebut ayat pangkal, Inna fir'auna ala. Ala itu adalah merupakan satu gelaran yang Allah Ta'ala berikan kepada siapa? Kepada Fir'aun, dengan kesombongan yang sangat teruk. Dalam prakata bahasa Arab tuan-tuan, dari sudut hierarki, sombong, angkuh itu, Allah Ta'ala berikan dengan beberapa istilah. Ingat balik ketika mana Allah SWT ingin menciptakan Nabi Adam AS sebagai khalifah Allah. Ringkas saja tuan-tuan. Malaikat deal, komentar sedikit. Tapi ketika mana Allah SWT memerintahkan usjudu li Adam fasajadu illa iblis abah wastakbara wa kana minal kafirin. Ketika mana semua malaikat sujud seperti perintah Allah SWT kepada Nabi Adam AS, usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Semua sujud kecuali siapa? Iblis, laknatullah. Allah Ta'ala beri gelaran direct. Dua gelaran yang ada pada iblis. Aba, enggan. Istakbara, sombong. Dua yang diberikan oleh iblis dengan kondisi hierarkinya adalah, levelnya adalah kesombongan. Aba wastakbara. Dalam terminologi bahasa Arab, aba wastakbara ala. Maknanya Allah Ta'ala menzahirkan ataupun menggelarkan Fir'aun itu sombongnya lebih teruk berbanding dengan iblis. Kerana apa? Kerana Fir'aun tidak menyembah syirik, menyembah berhala, tetapi qala ana rabbukumul a'la. Dia mengaku dia Tuhan, orang sembah dia. Itu kesombongan yang paling tinggi yang Allah Ta'ala berikan kepada Fir'aun. So kalau kita nak patahkan balik ke Zionis tuan-tuan, Zionis lebih teruk berbanding dengan Fir'aun. Dalam konteks mereka ini adalah membunuh anak-anak lelaki, anak-anak perempuan dan juga wanita. Jadi maknanya bila kita lihatkan secara mapping ini atau memetakan ayat ini dengan apa yang berlaku, inilah golongan-golongan yang di mana saja akan berada karakter ini untuk mengekalkan kuasa, mereka akan buat benda yang sama. Benda yang sama. Baik. Ini saya ambil yang sebelumnya. Ini adalah yang later saya ambil. Okey. 1 Februari tuan-tuan. Sekarang ni dah 3 Februari ya. Yang saya sebutkan 10,600 kanak-kanak, 7,200 wanita. Selebihnya adalah yang lelaki lah yang dibunuh. Tetapi hampir 60% adalah dalam kalangan kanak-kanak dan juga wanita yang dibunuh. Sedangkan kalau kita membuka tentang kriminal ataupun jenayah perang dalam konteks PBB, peperangan ini dia adalah peperangan di antara askar dengan askar. Itu nama peperangan. Setakat ni tuan-tuan, bila kita tengok Zionis Israel membunuh dalam kalangan tentera-tentera muslimin, dalam kalangan Baitul Aqsa, Baitul Qassam, Syiraya, Jihad Islam dan sebagainya, banyak lagi. Kita ada yang meninggal tapi mati penyang syahid, tapi tak ramai, tak dengar.
Dalam kalangan orang-orang Zionis sendiri, kita tahu sebenarnya kan, betapa banyaknya Markava ataupun kapal kereta kebal yang berharga 6 juta USD, tuan-tuan. Berapa banyak dah kena bom. Dalamnya lebih kurang ada 6 orang. Katalah kalau 100 orang. Dalam tu dengan 6. Berapa orang, tuan-tuan? Dan 600 orang. Contoh. Banyak lagi yang kita lihat. Kan? Tapi bila dalam kalangan orang muslimin, tentera muslimin, kita tak dengar sangat. Ada. Ya? Bukan tak ada, tuan-tuan. Tapi bilangnya sangat sedikit. Sepatutnya, Zionis Israel melancarkan peperangan itu kepada tentera. Fair lah, tuan-tuan. Tapi mereka tak dapat tentera, mereka membunuh civilian. Membunuh orang-orang awam. Yang ini adalah pelanggaran dari sudut antarabangsa. Tapi adakah tentera Zionis ni ambil hal? Tak ada ambil hal, tuan-tuan. Malah mereka apa? Mereka gembira. Menunjukkan bahawa pengecut dan juga lemahnya tentera. Kerana tentera patutnya membunuh tentera, tetapi tentera membunuh orang awam. Tak fair langsung, tuan-tuan. Tidak ada keadilan. Tapi itu yang berlaku, kan? Dan ramai dalam konteks sekarang ni, data-data yang ada yang menunjukkan kepada kita, kan, kemusnahan itu bukan kemusnahan nyawa, tapi kemusnahan dari sudut infrastruktur. Yang sepatutnya hospital tu aman, yang sepatutnya sekolah tu aman, universiti tu aman, semua diratakan. Inilah yang disebut sebagai genocide, iaitu pembunuhan beramai-ramai untuk menghapuskan etnik, menghapuskan rakyat itu sendiri. Dan inilah yang sedang berlaku dan sedang diadili oleh ICJ, tuan-tuan. Maksudnya dalam konteks PBB, dia boleh bawa ada dua kondisi. Negara boleh bawa untuk diadili ataupun individu. Individu tak kuat. Sebab itulah South Africa membawa. Dan baru ni kita dapat maklumat juga Algeria sedang membawa juga kepada mahkamah antarabangsa untuk isu yang sama. Baik. Jadi kita tengok macam tu, tuan-tuan ya. Allah Ta'ala datangkan bantuan daripada orang yang bukan Islam untuk membantu orang Islam. Masya Allah. Dan kita tahu ada negara Islam yang membantu. Alhamdulillah. Baik. Sedikit, tuan-tuan, bila kita lihat apa yang berlaku di Palestin ini. Walaupun ramai, lebih kurang 26,000 orang yang sudah syahid. Tapi Allah SWT meletakkan kepada kita satu hikmah. Ramai di antara orang-orang barat juga melihat isu Palestin ini, akhirnya mereka memahami tentang hakikat kehidupan. Benarlah yang Allah sebut, ada kalanya kita tidak inginkan sesuatu yang baik, tetapi bagi Allah itu baik. Ada kalanya kita rasa kita baik, tapi Allah Ta'ala kata bukan baik. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Kamu diwajibkan berperang untuk menentang percubaan, sedang perang itu adalah satu perkara yang kamu benci. Dan boleh jadi kamu benci kepada satu perkara padahal baik bagi kamu. Dan boleh jadi kamu suka kepada satu perkara tetapi buruk bagi kamu. Maknanya Allah SWT, hikmah Allah SWT. Kita benci, kita tak suka. Memang kita, kalau kita tanya orang Palestin pun mereka suka tak suka. Kita pun tak suka. Tapi hikmah Allah Ta'ala, antara hikmah yang ada adalah ramai dalam kalangan orang-orang barat sendiri, di US sendiri, di merata dunia, mereka berbondong-bondong masuk Islam. Kerana apa? Kerana melihat keindahan dalam konteks keutuhan keimanan mereka kepada Allah SWT. Mereka mengkagumi tentang keyakinan mereka kepada kepercayaan yang ada pada orang-orang Palestin ini. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Yang sentiasa diungkapkan, cukuplah Allah Ta'ala sebagai pelindung bagi kami. Cukuplah Allah. Tuan-tuan, bila kita perasan ramai dalam kalangan mereka kehilangan anak, kehilangan isteri, kehilangan suami, kehilangan ibu dan ayah. Tapi bagaimana respon mereka? Sedih, memang sedih, tuan-tuan. Tak ada satu pun seorang yang tak sedih, tuan-tuan, kita tentang kehilangan. Tetapi mereka kuat dan utuh untuk meneruskan perjuangan.
Hebatnya mereka dengan kekuatan Allah SWT, kepercayaan dan keyakinan mereka pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya orang barat melihat di mana sebenarnya datangnya kekuatan tersebut. Mereka mengkaji, rupa-rupanya kekuatan umat Islam ada pada Al-Quran. Dan mereka mula untuk membelak Al-Quran, membaca terjemahan. Mereka tak pandailah baca Quran tuan-tuan, tapi membaca terjemahan yang ada pada mereka. Dan akhirnya mereka memeluk Islam. Ramai dalam kalangan influencer, apa namanya dalam bahasa Melayu, pempengaruh. Nama susah betul nak sebut tuan. Influencer senang nak sebut. Pempengaruh yang masuk Islam dalam kalangan orang US sendiri. Antaranya adalah Megan Rice, seorang influencer yang berbangsa US, kulit hitam. Meluk Islam sebab apa? Dia lihat tentang apa? Kekuatan keimanan, membelak Al-Quran, akhirnya mereka memeluk Islam. Megan Rice ni tuan-tuan ada lebih kurang 1 juta followers. Bila dia masuk Islam, ramai dalam kalangan followers yang masuk Islam. Megan Rice, dia masuk Islam bukan dandan tengok kemudian masuk Islam, tak. Membelak Al-Quran, melihat Al-Quran, tengok apa yang ada dalam Quran, akhirnya memeluk Islam. Ramai dalam kalangan mereka juga pada ketika mana 7 Oktober dan seterusnya melihat kepada keutuhan dan keimanan yang pada Allah SWT, mereka memeluk Islam. Ini contoh tuan-tuan, beberapa influencer dalam kalangan ada yang kulit hitam, kulit putih pun ada, semua ada tuan-tuan. Dan data yang terbaru yang saya dapat tuan-tuan, dia bukan saja orang barat masuk Islam tuan-tuan. Zionis, dia dalam kalangan Yahudi sendiri, dalam beberapa dapatan-dapatan jurnal dan sebagainya, 1000 dan lebih orang Yahudi ini yang mereka menganut Yahudi ini memeluk Islam. Bukan saja orang barat, orang Yahudi sendiri convert pada Islam. Kerana apa? Kerana dia tahu beberapa fakta-fakta yang dipinggirkan atau fakta-fakta yang tak betul, misunderstanding yang mereka lihat, dan mereka lihat secara direct yang berlaku. Satu saat dari sini, satu saat di sana. Nampak tuan-tuan? Kalau dulu mungkin tak perasan, tapi dengan social media yang ada, mereka boleh melayari, boleh tengok, boleh cerakinkan, boleh memahami hakikat tersebut. Dan akhirnya mereka memeluk Islam. Ramai. Allah ganti yang syahidnya 26 orang itu, Allah ganti dengan orang yang revert. Hikmah Allah SWT yang membawa kepada kita satu dimensi baru tentang masuk Islam itu dalam keadaan Allah berikan suasana yang ada. Walaupun nampak kita rasa macam buruk dan sebagainya, kerosakan yang berlaku, tapi itu membuka pintu-pintu hidayah kepada orang-orang barat yang masuk Islam. Saya nak share tuan-tuan sedikit video ni tuan-tuan وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Y'all's belief is beautiful. How y'all hold faces with such an indomitable hope. I want to preface this by saying that I'm not Muslim, I'm Jewish. But I've noticed something, and I'm sure a lot of Muslims have also noticed this, that through, this entire thing with Palestine, you're going to have a lot of people turning to Islam. Well, this is my day 2 in reading the Quran. For me, the reason why I decided to do it was seeing the brave Palestine people during this time have so much faith. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Angka korban jiwa di Gaza terus bertambah setiap harinya. Terakhir, Kementerian Kesehatan di Gaza menyebut lebih dari 10.000 orang telah meninggal dunia. Sementara serangan demi serangan semakin masif dilakukan oleh Israel di jalur Gaza. Itu artinya penderitaan tiada henti terus dialami oleh warga Gaza Palestina sampai saat ini.
Namun di tengah keputusasaan melihat keluarga dan kerabat mereka gugur satu persatu, hal itu tidak lantas melemahkan keimanan dan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang ayah di Gaza yang kehilangan 2 putranya sekaligus dalam satu waktu ini misalnya, bukannya bersedih, pria yang tidak diketahui namanya itu malah menguatkan orang-orang sekitarnya yang juga mengalami kehilangan agar tabah dan sabar. شهيدي لك انت والله انت الكبير عمرك جاب لي هيك قصه بس والثاني ولد الله يرحمه فاضل بني فاضل الانسان هيك تحجب نفس اليوم والله في نفس اليوم الله يسلمك والحمد لله حياتي شتانا انت سلامه كنا شهداء كنا مشاريك في هذا الله كنا في سبيل الله احنا ليش عايشين بكره بياخذوا في ايده وحشتك في الضغط الاعلى الشهيد بتشفع ل 70 واحد من اهل البيت ل 70 واحد بتشفع كمان مش خساره ربنا الله خلقنا والله بياخذنا الله يفعل ما يريد واحنا الحمد لله صابرين ونرضى قضاء الله وقدره. Kemudian ada seorang pemuda yang kehilangan saudaranya dengan tegar mengatakan bahwa hal ini sudah biasa terjadi di Gaza. Cukup Allah sebagai penolong kami dan sebaik-baik penolong adalah Allah, ucapnya. مين استشهد لك؟ اخوي اللي استشهد يعني انا جدا ظلم طبيعي وردنا علينا راح شهيد ديانا ضربنا بس انا بدي ارجع هذا الفيديو للاعلام كله لحكام العرب بالتخطيط. حسبنا الله ونعم الوكيل بكل حكام العرب اللي شايفين المواقف كثير. انا اليوم فقدت اخوي يمكن افقد نفسي بكره يمكن افقد نفسي بعده مش عارف بس انا كل اللي بقوله انه اخوي راح شهيد والحمد لله بقلب صاف. حسبنا الله ونعم الوكيل وانا لله وانا اليه راجعون. اللهم اجرني في مصيبتي واجعلني من الصابرين يا الله. Keteguhan hati dan iman yang dimiliki oleh warga Gaza ini ternyata menarik perhatian orang-orang non-muslim, terutama di barat, untuk belajar mengenal Islam dan Al-Quran. Sehingga banyak dari mereka kemudian mengucapkan syahadah dan masuk Islam. Masya Allah. I just bought my first copy of the Quran and started studying Arabic on Duolingo. Because it's obvious to me that in the United States, we need a lot more empathy and understanding of Muslims in the Arab world. And if that's one little change I can make in myself today to make this world a better place, more love and more understanding, great, let's start there. Let's study, guys. Facing genocide is Palestinian faith so strong. And so I decided to go on script my experience in reading the Quran for the first time. In the Quran, it says if somebody fights you, you fight them back. Like if whatever they do to you, you do to them. And I was like, absolutely. You ready? Just repeat after me. Okay. Okay, Bismillah. Ashhadu. Itu beberapa video yang boleh kita tengok, dan kalau tuan-tuan rajin boleh tengok dalam YouTube, insya-Allah. Baik, itu yang saya sebutkan. Ada satu lagi tambahannya, Allah SWT memberikan ruang kepada orang bukan Islam masuk Islam dengan revert memahami Islam. Tapi dalam konteks di Palestin sendiri, lebih kurang 20,000 lebih kanak-kanak, bayi-bayi yang dilahirkan di Palestin keseluruhannya. Allah ganti balik. 26,000 meninggal, syahid. Allah Ta'ala lahirkan kembali bayi-bayi baru, lebih kurang 20,000. Tetapi kita faham kondisi di Palestin sekarang ini dalam keadaan yang sukar. Beberapa hospital saja yang boleh beroperasi, itu pun masih lagi digeledah, itu pun masih lagi diburu dan sebagainya. Kita doakan mudah-mudahan bayi yang lahir ini akan survive dan juga akhirnya menjadi pengganti kepada yang syahid, insya-Allah. Baik. Itu yang pertama, tuan-tuan, yang saya nak sebutkan. Baik. Okey, yang kedua, mungkin sempat yang kedua saya, tuan-tuan, adalah dalam Al-Quran Allah Taala sebut ketika Nabi Musa alaihissalam berhadapan dengan Firaun dan berdakwah berterusan, maka apa yang Firaun buat? Pertama adalah digelarnya Nabi Musa alaihissalam itu dengan pengganas, pengancam, pemecah belah dan sebagainya. Kerana apa? Kerana Nabi Musa alaihissalam membawa dakwah yang baru kepada mereka mengenai Allah Ta'ala,
supaya mereka meninggalkan anutan-anutan lama dalam kalangan mereka yang menyembah berhala dan sebagainya. Baik, Allah Ta'ala sebut dalam surah Ghafir ayat 26. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad. Dan berkata Fir'aun kepada orang-orangnya, biarkanlah aku membunuh Musa dan biarkanlah dia membunuh kepada Tuhannya, meminta pertolongan, sungguhnya aku bimbang dia akan menukar agama kamu atau dia menimbulkan kerosakan di bumi ini. Poin utama Fir'aun menyebut kepada mengabsahkan tentang perancangannya untuk membunuh Nabi Musa AS dengan apa? Satu perkara yang sama juga adalah kerana Nabi Musa AS sedang berusaha untuk menukarkan agama kamu. Patutnya kita kena sekat dan bunuhlah Nabi Musa AS. Itu. Dan sebab itulah dalam beberapa ayat yang lain, maknanya yang menyekat kebenaran ini akan digelar dengan beberapa gelaran yang bermacam-macam. Sama juga ketika Allah SWT memerintahkan ataupun mengutuskan Rasulullah SAW, yang Rasulullah itu dikenali di Mekah itu sebagai Al-Amin. Tak ada satu pun yang paling hebat yang mempunyai kepribadian yang baik, yang diberikan gelaran yang sangat hebat dalam kalangan masyarakat adalah Rasulullah SAW, Al-Amin. Tapi ketika mana Rasulullah SAW berdakwah kepada mereka, mengajar mereka pada tauhid, apa yang digelarkan kepada Nabi Muhammad SAW? Macam-macam. Sihrun mubin, ahli sihir, majnun, orang yang gila, pemecah belah masyarakat dan sebagainya. Ini gelaran-gelaran yang diberikan oleh mereka yang sentiasa berdakwah kepada kebenaran. Sama juga tuan-tuan yang berlaku ke atas mana? Ke atas Palestin, khususnya Gaza. Ingat tuan-tuan, balik tuan-tuan ketika mana saya menjelaskan kepada tuan-tuan tentang sejarah penjajahan Palestin. Resolusi PBB pada 181, resolusi 181 PBB pada tahun 1947. Ini adalah merupakan turning point tentang kelahiran negara Zionis haram itu sendiri. Apa yang berlaku adalah separation ataupun pembahagian tanah dalam kalangan orang-orang di Gaza dan juga di Palestin secara keseluruhan. Ketika itu yang awalnya 100% adalah orang Islam, berlakunya peristiwa Nakbah, peristiwa dan sebelum itu akhirnya pada 1947 resolusi 181 membahagikan Palestin itu kepada dua. Satu kepada Yahudi lebih kurang 51% dan 49% kepada orang-orang Islam. Orang-orang Islam ketika itu. Dan pada 1948 peristiwa Nakbah, peristiwa malapetaka besar yang berlakunya penghalauan ataupun bukan penghijrahan tuan-tuan, dihalaunya orang-orang Palestin keluar daripada Palestin, lebih kurang 800,000 orang, hampir 1 juta keluar, dan mereka dipaksa keluar sehingga ke sepadan Jordan, sepadan Syria, sepadan Mesir dan sebagainya. Itulah yang disebut sebagai peristiwa Nakbah, malapetaka besar. Sebab itulah orang-orang Palestin ini hidup dalam keadaan yang begitu rupa, dan akhirnya makin kecil sehinggalah sebenarnya hanyalah di Palestin itu selepas beberapa tahun selepas itu 1948, 1967 kelahiran Hamas pada tahun 1987 yang digagaskan oleh Syekh Ahmad Yassin yang OKU ketika itu, tetapi membentuk satu ketumbukan untuk mentajdid atau melahirkan pemuda dan pemudi Islam yang mempunyai kefahaman yang baik, penganutan yang baik, dan akhirnya mereka membentuk Hamas pada 1987. Hamasah Muqawamah Islamiyah yang berkhidmat kepada masyarakat ketika itu di Gaza khususnya. Tahun 2006 tuan-tuan adalah merupakan detik utama ketika itu. Kerana apa? Kerana berlakunya pilihan raya secara bersih yang dikendalikan oleh PBB 2006 dan diiktiraf sebagai pilihan raya yang paling baik, sistematik dan bersih di tanah Arab. Dan ketika itu mereka mengandaikan bahawa Fatah yang menggantikan PLO itu akan menang. Rupa-rupanya tidak menang. Yang menangnya adalah Hamas. Dan Hamas mendapat mandat daripada masyarakat Gaza ketika itu untuk memerintah.
Namun selepas Hamas dapat memerintah Gaza pada 2006, apa berlaku tuan-tuan? Mereka digelar teroris. Sedangkan sebelum ni tak ada pun gelaran apa-apa pun tuan-tuan. Malah mereka berkhidmat dengan Gaza itu dengan keadaan yang mereka ada, tapi mereka melaksanakan banyak projek-projek kebajikan kepada rakyat Gaza itu sendiri. Sehinggalah mereka menang 1987 hingga 2006 tuan-tuan. Lebih kurang hampir 10 tahun lebih kurang ya. Dan ini berlaku dan akhirnya mereka ini yang sebelum ini tidak digelar dengan apa-apa pun, tiba-tiba bila menang saja mereka digelar sebagai teroris. 2007 bukan saja mereka menggelar teroris itu, tetapi mereka melaksanakan kepungan, sekatan secara keseluruhan di Gaza itu sendiri. Sama ada di darat, di udara ataupun di laut. Di laut hanya dibenarkan 4 atau 5 batu nautika saja. Nelayan-nelayan dalam kalangan orang Gaza boleh pergi ke laut hanya sampai maksimum 5 batu nautika. Lebih daripada itu mereka akan ditembak. Sedangkan perairan itu adalah perairan antarabangsa. Tak ada pun sepatutnya sekatan itu berlaku. Tapi mereka menyekat. Sekatan di darat. Mereka membina tembok-tembok yang sangat tinggi. Tembok yang nampak adalah 10 kaki. Tembok yang tak nampak bawah itu 30 kaki. Dan mereka ada CCTV yang diletakkan di sekitar tembok-tembok tersebut. Mereka lihat pergerakan yang berada di Gaza dan sebagainya. Itu apa yang berlaku tuan-tuan. Tapi mereka survive sampailah 2023. Dan dengan keadaan kondisi yang mereka sentiasa dijajah dan tanah mereka diambil, maka 7 Oktober 2023 adalah masa yang paling sesuai untuk mereka ambil balik tanah mereka yang dijajah. So perjuangan rakyat Palestin adalah perjuangan untuk mengambil tanah mereka kembali. Macam kita lah tuan-tuan di Malaysia. Portugis, Belanda, British. Dan kita berjuang dan ramai dalam kalangan para ulama kita yang bersama-sama untuk apa? Mengembalikan tanah Melayu itu merdeka sepenuhnya. Sama tuan-tuan ya, sama macam Hamas yang sedang berusaha sama-sama. Baik. So itu yang kita lihat dan berlaku sehinggalah kita nampak sebenarnya kondisi-kondisi yang berterusan itu menyebabkan apa? Menyebabkan orang-orang di Gaza terus untuk berjuang membebaskan tanah air mereka. Dan ini beberapa perkara yang kita boleh lihat ya tuan-tuan. So masa pun cepat tuan-tuan ya. Okey, saya nak bagi beberapa poin saja tuan-tuan ya, poin. Jadi kalau kita lihat tentang itu tadi adalah ancaman-ancaman. Kenapa Zionis Israel ini sangat masih lagi meneruskan genosid mereka di Palestin, bukan saja di Gaza tuan-tuan. Asalnya mereka memberi fokus di Gaza sahaja. Sama ada di utara ataupun di selatan Gaza ataupun semenanjung Gaza itu sendirilah, Gaza Strip tuan-tuan. Tapi mereka mengalih kepada di timur dan barat Baitul Maqdis yang sebenarnya itu adalah dikuasai oleh Fatah ketika itu. Ya, sekarang ini juga. Tetapi melalui perjanjian-perjanjian yang saya sebutkan sebelum ini, melalui perjanjian di Mesir, perjanjian Camp David, kemudian perjanjian di antara Fatah, di antara PLO sendiri dengan Zionis Israel yang mereka menguasai di timur dan juga barat Baitul Maqdis. Tetapi itu hanya janji apabila mereka tak dapat untuk memasuki Gaza selama hampir 3 bulan tak boleh masuk, dan mereka setakat sekarang ini tidak mengetahui di manakah sebenarnya lorong-lorong ataupun terowong-terowong yang ada sampai setakat ini. Dengan teknologi yang canggih pada mereka, belum lagi mereka menemui. Maknanya objektif mereka untuk memusnahkan terowong, untuk membunuh tentera-tentera Palestin dalam kalangan kaum muslimin masih lagi tidak sampai pada matlamat mereka. Untuk mereka mengeluarkan tawanan-tawanan lagilah satu perkara yang sukar. Dan setakat ni dengan kecanggihan mereka tak mampu lagi untuk mengesan di manakah tawanan-tawanan dalam kalangan orang-orang Yahudi dan juga tentera-tentera Zionis. So far setakat ni.
Jadi maknanya tuan-tuan, bila kita lihat, walaupun begitu, mereka tetap sombong dan berterusan. Kerana apa? Kerana di belakang Zionist Israel ini ada kuasa-kuasa besar. Sebab itulah mereka masih lagi rasa angkuh, sombong, dan mereka rasa boleh lagi. Kan? Jadi kesombongan dan juga keangkuhan inilah yang menyebabkan mereka ini kekal untuk meneruskan misi mereka. Walaupun misi mereka dalam kalangan beberapa mantan-mantan perisikan mereka dan juga jenderal-jenderal mereka mengatakan tak mungkin mereka mampu untuk apa? Mencapai objektif mereka. Walaupun objektif paling mudah adalah untuk mengesan tawanan-tawanan dalam kalangan mereka sendiri. Baik tuan-tuan. Saya rasa itu antara yang saya nak sebutkan pada hari ini untuk kita melihat beberapa ayat Al-Quran yang Allah rakamkan itu melihat kepada karakter yang ada pada Fir'aun. Dan sebenarnya bila kita mappingkan balik, kita petakan balik, karakter itu juga yang berlaku, yang ada pada Zionist Israel. Dan mungkin selepas ini, karakter yang sama akan ada orang-orang yang begitu rupa dan di muka bumi Allah Ta'ala ini, satu yang memang itulah keadaannya. Jadi, bila kita bertadabbur dengan Al-Quran, bila kita melihat balik, Masya Allah, sebenarnya Allah Ta'ala sudah pun memberikan kepada kita informasi-informasi tentang apa? Tentang karakter-karakter yang baik, karakter kita yang tidak baik, dan itu menjadi ibrah kepada kita dalam kelangsungan kita sebagai seorang manusia. Wallahu a'lam, mudah-mudahan Allah Ta'ala akan berkati kita, Allah Ta'ala akan berikan kepada kita taufik dan inayah. Dan doa kepada Allah SWT bersungguh-sungguh tuan-tuan, supaya rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita, keluarga kita di Palestin akan tetap utuh dan mereka merolehi kemenangan, dan akhirnya sehinggalah kita mampu untuk memasuki Masjid Al-Aqsa itu dalam keadaan yang aman. Itu antara cita-cita. Ada 3 rumah Allah Ta'ala yang besar. Makkah, Madinah, Masjid An-Nabawi, Masjid Al-Haram, Alhamdulillah. Tapi kita bercita-cita juga untuk memasuki kota Baitul Maqdis dan juga Masjid Al-Aqsa itu dalam keadaan aman seperti mana Masjid An-Nabawi dan juga Masjid Al-Haram. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan membuka jalan. Dan seperti mana telahan ataupun bayangan Syekh Ahmad Yasin bahawa orang-orang Yahudi ini tidak akan mampu lebih pada 100 tahun. Paling-paling 80 tahun ke 100 tahun mereka akan kekal. Tapi lepas tu mereka akan hancur. Dan detik-detik ini sebenarnya hampir-hampir kepada apa yang diandaikan ataupun futuristikkan oleh Syekh Ahmad Yasin tentang apa? Tentang tamadun itu tidak akan kekal sekiranya mereka tidak kembali kepada jalan yang benar pada Allah SWT. Wallahu a'lam. Yang baik pada Allah Ta'ala, kalimat taslim, mudah-mudahan Allah Ta'ala akan berkati kita insya-Allah. Kita tangguhkan bersama dengan membaca tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma afina fi badanina, Allahumma afina fi sam'ina, Allahumma afina fi basarina, Allahumma inna na'udzu minal kufri wal faqr, Allahumma inna na'udzu min 'adzabil qabr, la ilaha illa anta. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min shururihim. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم صل على إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم صل على إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. والله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.